Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Di dalam subtopik ini, kita nak tengok application of standing wave. Kita dah belajar standing wave on the previous subtopik. Dalam ni kita nak tengok macam mana kita apply kita punya standing wave dalam 3 situasi, iaitu di situasi stretch string, open pipe and close pipe. Okay, subtopik ini adalah subtopik yang paling banyak ditanya dan paling banyak markah. Okay, kadang-kadang pelajar confused. Di dalam subtopik ini sebenarnya kita nak cari apa? In this subtopic, we'll basically explore how to get the frequency of the wave using the speed of the wave. So, the main thing dalam subtopik ini kita nak cari frekuensi. Dan frekuensi ni ada nama-nama yang berbeza. Lepas ni saya akan terangkan. Speed of the wave, you tahu V sama dengan F lambda. So, untuk cari the frequency of the wave, kita punya frekuensi bawa lambda ke bawah. Jadi, F sama dengan V over lambda. Okay. Things to note in this subtopic. Very important this part. Okay, we want to find the frequency of the musical instrument. Okay, if you tengok ni kan, stretch string ni ibaratnya macam gitar ataupun violin. Okay, close pipe ni macam open pipe ni macam pipe yang terbuka macam flute, macam Squidward punya flute tu. Okay, dia ada buka dua side. Close pipe ni pula macam contoh you cakap dekat macam trumpet sort of like that lah, but mostly dalam kita punya standing wave ni adalah application dalam musical instrument. Okay, so musical instrument seperti string, open pipe, close pipe, since we hear different frequency, we call this different frequency as harmonics. So bila contohnya orang main musical instrument, you akan dengar bunyi-bunyi yang berbeza. Bunyi yang berbeza ni, okay, tengok kepada dia punya frekuensi. So contohnya you dengar frekuensi yang agak rendah, you dengar bunyi yang beza lah. Frekuensi yang tinggi, you dengar bunyi yang lain lah. So nama lain untuk frekuensi ni adalah harmonic. Okay, dan multiple of frequency is called overtone. Contohnya macam second harmonic adalah gandaan 2 daripada harmonic pertama. Ini kita panggil sebagai first overtone. Okay, overtone ni hanya wujud bila you ada gandaan. Okay, dan selalunya gandaan overtone ni adalah tolak satu daripada kita punya harmonic. So contoh kalau kita ada third harmonic, kita punya overtone adalah second overtone. Okay, so the first harmonic is called fundamental frequency. Dia adalah frekuensi yang paling utama. Okay, the fundamental frequency is the lowest frequency ataupun frekuensi utama of a vibrating system. Please remember the shape of the fundamental, sangat penting. Di dalam ni kita bukan saja nak cari frekuensi, tapi kadang-kadang soalan juga boleh minta korang untuk draw the shape of the frequency. So untuk you lagi senang faham, better you ingat bentuk fundamental. Sebab selalunya fundamental ni bentuk-bentuk yang kedua, ketiga ke, dia just multiple je, okay, gandaan je. Okay, nanti saya tunjuk. Overtone will be always less than the harmonic. So contoh kat sini kita ada dua. Okay, for stretch string ataupun open pipe, kita punya n harmonic sama dengan n minus 1 overtone. Here is an example lah. So kalau dia second harmonic, overtone dia adalah first. Kalau dia adalah third harmonic, overtone dia adalah second. Untuk close pipe pula, odd harmonic sama dengan n harmonic. So contohnya kalau odd number dia adalah 3, overtone dia adalah pertama. Kalau contohnya dia fifth, overtone dia baru yang kedua. So untuk close pipe ni dia pelik sedikit. So kalau 7 baru 3. Sebab dalam close pipe ni kita hanya ada odd number sahaja. Alright. So untuk open pipe dan close pipe akan ada di dalam video lain. Di dalam video ni just intro je dalam this subtopic, and also kita nak tengok tentang stretch string. Okay, so let's go for the stretch string. So stretch string, for example, like by violin or guitar, when a string is plucked, progressive transverse wave produce. So contohnya orang ni tang kat tengah ni kan, you akan ada ombak progresif yang gerak kiri dan gerak belah kanan. Belah kiri kanan lah, okay. Dan bila dia kena dinding ni, ombak ni akan pantul balik. Dan bila dua ombak progresif ni bergabung, maka you akan wujud satu standing wave di tengah-tengah dia lah. Okay. So, wave produced when wave superimposed after being reflected, stationary transverse wave are produced. Okay, the speed of the wave can be noted as V sama dengan square root tension over mu. So, this is the speed of the wave on a string. Okay, string dia punya speed macam ni . So, V adalah kita punya speed of the wave on the string. T adalah tension of the string. Mu ni, benda baru ni namanya adalah mu. Mu ni mass per unit length. So, disebabkan dia adalah mass per unit length, dia adalah berat bahagi panjang.
Okay, ataupun you boleh also guna mu sama dengan density darab area. Tapi ini sangat jarang lah. Jarang. Okay, so disebabkan dia mass per unit length, unit dia adalah kilogram meter negative 1. Okay, so equation ini pula, kalau you tanya datang daripada mana, ini memang scientist dah calculate this equation lah. So, you just need to know, ini adalah equation kita guna untuk apa? Stretch string. Okay, stretch string ni macam mana dia punya stationary wave is produced bila you ada dua progressive wave yang bila dia deflect dekat dinding, dia akan bergabung balik. Ataupun dekat hujung kita punya string tu lah kalau dekat gitar. Okay. Now, kita dah tengok fundamental frequency. Okay, sebab ingat objektif kita dalam this subtopic adalah untuk mencari frekuensi. So, kita tahu frekuensi of the wave ataupun speed of the wave adalah V sama dengan F lambda. So, F sama dengan V over lambda. Tu yang dapat bentuk yang ni. Okay, bentuk yang ni. V sama dengan F sama dengan V over lambda. Dan V kita dah tahu daripada atas saintis yang cari tu. You just masukkan balik V ni ke dalam ni. So, dapat F sama dengan 1 over lambda square root tension over mu. Okay, tapi kalau kita tengok equation ni kan, F sama dengan 1 per lambda square root tension over mu, sangat sukar untuk kita cari dia punya frekuensi sebab lambda kita tak tahu. Okay, contoh you nampak ombak depan you, takkanlah you tiba-tiba tahu, oh lambda ni 20, lambda ni 50. Okay, so quite hard to obtain the lambda of the wave. Therefore, okay, selalunya dalam bentuk gitar ni, kita substitutekan length in terms of dia punya lambda. Okay, so kalau fundamental, iaitu bentuk yang paling basic untuk kita punya string, okay, satu panjang string ni, which is dia punya length, akan sama dengan lambda over 2. Okay, so the length is equal to lambda over 2 dalam fundamental. Okay, therefore, lambda sama dengan 2L. Okay, so apa kita buat sekarang ni, kita substitute ni ke dalam ini. Kita punya ni lah. So, kita dapat F sama dengan 1 per 2L square root tension over mu. This is what we call kita punya fundamental frequency. Okay, nak menandakan dia fundamental frequency kita bubuh F kita F kosong. Ini maksudnya kita punya frekuensi yang paling basic. Okay, so ni kita tuliskan sebagai fundamental frequency. Dia adalah frekuensi gitar atau anything yang ada string, stretch string yang paling basic kita dengar. Okay, so kalau contohnya dia adalah first harmonic ke second harmonic kan, N ni kita just ubah lah. Alright, so jap. Okay, so the overtone which is the multiple of fundamental frequency can be found by, so ini equation kita nampak tak? Sama je equation kita dengan atas ni tadi, cuma ni kita bubuh sebagai N. Maksudnya kalau contohnya soalan nak tanya second harmonic, you just bubuhkan N dia sebagai 2. Third harmonic, N sebagai 3. Fourth harmonic, N sebagai 4. Dan kalau you tengok sini equation F note kita ni kan, you nampak tak? F sama dengan 1 ni, semua ni, is actually the same thing as atas ni. So, kita boleh tuliskan sebagai F sama dengan NF naught. Okay, which is only valid only when the when the string length is constant. Okay, janganlah pula you guna ni, you ada length yang string berbeza. Okay, so length yang berbeza akan memberikan frekuensi yang berbeza lah. So, kita mesti constantkan dia punya length. Okay. So, yang paling basic yang diberikan dalam exam adalah ni lah. Cuma you kena tahu N ni mewakili apa? N ni mewakili number of harmonic. So, contoh, kalau di second harmonic, kita punya F kita sama dengan 2 per 2L square root tension over mu. So, ni adalah 1 per L square root tension over mu kita lah. Ini adalah kita punya frequency of kita punya second harmonic. Okay. Tapi F ni sebenarnya kita tulis sebagai F1. Kenapa kita tulis sebagai F1 sedangkan N dia kita guna N2? Sebab ini menunjukkan kepada kita punya overtone. Okay. Overtone dia kata apa tadi? Overtone tu adalah you punya harmonic tolak 1. So contohnya kalau second harmonic, overtone dia adalah 1. Third harmonic, overtone dia adalah berapa? 2. Fourth harmonic, overtone dia adalah 3 untuk stretch string. Okay, sangat penting pemahaman tu kat sini. Okay, so tolong ingatlah. Contohnya kalau dia tulis ni F0, ini maksudnya adalah first harmonic. Okay, ni tak ada overtone lagi yang paling basic lah. So kalau tulis ni sebagai second harmonic, F ni saya tulis sebagai apa? F1. Ini mewakili saya punya overtone.
tone. Overtone ni macam mana? Kita punya harmonik tolak 1. Untuk stretch string dan open pipe. Ingat macam saya beritahu tadi, untuk nanti later video untuk close pipe dia beza sikit. Okay. So contohnya kat sini F2 which is second overtone, dia akan sama dengan third harmonic. Okay. Itu yang you kena pandai tahulah, okay, perbezaan harmonik dan overtone. Now, ini adalah kita punya gambar yang saya tunjuk 3 yang paling basic lah. Soalan di dalam tutorial boleh, ataupun dalam exam, boleh minta you lukis diagram dia. Boleh minta you tulis ataupun cari berapa note atau anti-note dalam kita punya diagram. Yang penting yang saya nak korang ingat, just gambar ataupun info di dalam kita punya fundamental sahaja. Okay, so di dalam fundamental ataupun kita punya first harmonic, okay, figure kita adalah bentuk macam ini. It's just bentuk dorayaki ataupun bentuk mata tertutup. Okay, just ingat je bentuk macam ni. Okay, untuk dia punya fundamental, bentuk dia macam ini. So, bila ni kosong, sini adalah note, sini adalah note, atas ni adalah antinote. Okay, note and note, antinote. Dan wavelength dia adalah, if this is one length yang sama, you dapati bahawa ini adalah separuh wavelength. Okay, satu ombak dia ada satu atas, satu bawah. So, ini lambda. So, pertengahan ni should be lambda over 2 lah. So, length dia sama dengan lambda over 2. Dan benda ni kita dah explore tadi. V sama dengan F lambda, F kosong. F kosong ni mewakili kita punya first harmonic. Okay, overtone kita yang kosong. Okay, so you nampak ni second harmonic mewakili F1. Itu saya dah cakap lah. Okay, now, macam mana kita nak tahu bentuk yang ini? Okay, so this is you punya fundamental yang gambar saya lukis kat sini kan. Ni fundamental ataupun kita punya first harmonic. Untuk second harmonic ni, you just buat 2 mata. Apa maksud saya? Okay. Now kita nak buat untuk second harmonic. You just ingat bentuk yang pertama saja ni. Ini fundamental kan. So untuk second harmonic ni, you just buat mata yang pertama. Okay. Mata yang kedua. Okay. So ni ada note, antinote, note, antinote, note. Which is note, antinote, note, antinote, note. Which is very simple lah. So you tahu tak? Maksudnya you just kena ingat bentuk fundamental sahaja. Lepas tu untuk second harmonic, third harmonic. Kalau dia third, you buat 3 bulat. Fourth harmonic, you buat 4 bulat. So contoh ni, third harmonic. Okay, third harmonic. So, okay, saya nak lukis untuk third harmonic ni. Okay, yang penting saya ingat adalah ni. Yang ini yang saya bulat ni. You just ingat bentuk bentuk dorayaki ini sahaja. So, ini adalah untuk first harmonic. Untuk third, you buat 1, 2, dan yang ke 3. So, ni bawah ni adalah note. Atas ni antinote. Ni note. Okay, which destructive interference happen. Antinote. Ni note. Ni antinote dan ni note. Just nampak bentuk sama saja. So, itulah yang you kena ingat. Dan ini pun kena ingatlah lambda sama dengan L. L sama dengan 3 over lambda. Macam nak tahu? So, jom kita tengok balik untuk second harmonic kita. Length kita masih kekal sama. Tapi lambda dia kat sini akan jadi 1 lambda lah. Untuk yang ni pula, ini 1 length. Tapi, untuk dia punya lambda pula, you dapati bahawa sini ke sini adalah lambda. Sini pula ke sini adalah 0.5 lambda. So, length dia kat sini sama dengan 1.5 lambda. So, lambda sama dengan length over 1.5. Ataupun dekat sini you dapat 3/2 lah. Okay, 3/2. Alamak. Sorry. Sini, length sama dengan 1.5 lambda. 1.5 ni berapa? 3/2 lah kan? 3/2 lambda. Okay, so lambda akan sama dengan 2/3L. Kenapa ni penting sebab kadang-kadang equation akan bagi yang bentuk ini sahaja. Mana yang bentuk, saya tulis guna pen warna biru sekejap. Okay, sini, kadang-kadang equation akan bagi F sama dengan 1/lambda square root tension over mu. Kadang-kadang you mungkin ingat ni sahaja. Yang ni dia bagi, jangan risau. Yang ini dia bagi. Tapi kadang-kadang if you teringat yang ni, you just masukkan lambda ni sama dengan berapalah, tapi you kena draw. A bit menyusah lah. So, just guna pakai yang dia punya paling basic. F sama dengan N over 2L square root tension over mu. Di mana N ni you masukkan the number of harmonic. Okay. So, itu sahaja untuk kita punya stretch string. Okay, in the next video, saya akan tunjukkan example question of stretch string yang ada lukis semua tu. So, tune in for the next video lah.
Okay, bye.